semalam dilaporkan bahawa analisis kata ekonomi tamu Penang akan jatuh kalau tidak menang. Kalau ekonomi ini berdasarkan parti, dia mesti merentas seluruh dunia tau. Ada dunia yang maju tak ada PS pun. Kan? Jadi soal ekonomi ini bukan berkaitan dengan parti. Ada negeri-negeri maju PS ada. Ada negeri-negeri mundur, PN tak ada. Datuk Sri, seluruh dunia. Bukan tu, saya akan menulis tentang hal itu. Saya kata ini analisa nonsense. Tak ada asas sama sekali. Orang gila ya cakap macam tu. Apa sangkut dengan parti? Dia pasal ekonomi ni pengaruh lain banyak. Parti tu kecil sangat. Bukanlah kerja seorang dua tokoh politik tu duk buat kerja membangun ekonomi. Ada jabatan, ada agensi, ada syarikat, ada pelaburan, ada swasta. Macam-macam hal lagi lah. Simple. So saya kata nonsense lah. Buat kesimpulan macam tu. Tak boleh lah jam macam tu. Tak sesuai lah. Nanti saya tulis. Datuk Sui, kenakan beberapa lipas, pecah lipas, tanding bebas. Adakah tu menjejaskan peluang untuk dilakukan? Belum, terlalu awal lah, baru 2 hari. Kita nak tengok, cari 2 lagi. Apa yang boleh dilakukan. Tapi kalau gila orang tu dah kena pecah, bukan lipas. Tak boleh buat apa kan, no? Negara demokrasi. Kita nak larang tu, kita larang sebelum. Tapi masa tu, kita tak tahu. Nak jadi tak langsung, kita mana tahu. Bukan lipas saja. Ahli lain pun ada, ahli UMNO pun ada tu, taling bebas. Jandang, tak menyandang, semua ada. Semua parti jadi macam tu sekarang ni. Tapi dengan PN di sana, perlu pangkah calon PN juga lah. Ya.